Dalam peri itu, peranan JAKIM kini lebih luas di bawah kepimpinan Kerajaan Madani berbanding sebelum ini. Khidmat nasihat serta pandangan JAKIM diperlukan dalam setiap urusan tadbir urus negara. Mufti, ulama dan tokoh agama di JAKIM komited memberikan input mereka selari perkembangan semasa. Haji Abdullah, Mufti Wilayah Persekutuan untuk menyampaikan. Saya mahu Menteri Agama semak keadaan cadangan ini supaya tak lari daripada semangat Islam dia dan nilai yang kita pertahankan. Belum pernah sudah dalam sejarah, ya, termasuk beberapa tahun yang lalu yang orang war-warkan Islam-Islam ini, belum pernah ada arahan bukan saja Perdana Menteri, Kabinet, bahawa tiap langkah yang kita ambil dari segi dasar mesti ada input jelas daripada JAKIM terutamanya.